Bos. Mami tu hormon aku lah. Hormon ni, hey, mama, mama. Eh, tak main. Mama tak musuh pun hemat tak nak main uang. Wah. Pada kan dia tinggal aku yang tak musuh. Oh, mama harap piti gue mana gue lakuk. Siapa ni indah dia, mama, bos. Kau tiba kira nak. Ah, mama ini ku teka. Sudu pat midum kalala. Harap kan dia pernah mandeka. Hela balik na morning ni kai pam piti. Kami gororo kerja kami, naing, midum piti orang. Tamu sedih ada. Ah, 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 hari, hari. Tamu sedih ada. Metana deh, luku game maksud tu. Eh, mata teru na bos. Aram, panirenda, ramban na, oka uganda, jawa orang kare kila mandang kata. Ani teko ko bingkut na bagai itu ada katta kaya lah, itu alapun na kira mandang. Oh, Ramban dan Nevi. Oh, kaki nama Josa. Eh? Oh, tamai. Aduh, Leslie Piedas ke garaj ke gol ya. Gol mana?